Dalam perkembangan berkaitan, ujian mendengar pentaksiran tingkatan 3 PT3 yang dijadual hari ini sehingga Rabu berjalan seperti biasa walaupun di sekolah yang tidak terjejas jerebu. Manakala sekolah di kawasan yang mencatat bacaan IPU lebih 200 boleh menangguhkan ujian terbabit sehingga hujung bulan hadapan. Kementerian Pendidikan dalam satu kenyataan memaklumkan ujian tersebut akan dipantau ketat Jabatan Pendidikan Negeri, Pejabat Pendidikan Daerah dan pihak sekolah. Bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini, pihak berkaitan telah dimaklumkan untuk mengambil langkah berjaga-jaga ketika menjalankan ujian. Ini termasuk sentiasa memantau bacaan IPU dari semasa ke semasa di kawasan masing-masing. Ujian mendengar PT3 ini membabitkan mata pelajaran Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris dan Bahasa Arab.